Boleh tak boleh. Tampak kita boleh pakai benda lah untuk tempat makan dia. Ini kenduri tadi ni. Oh ya ke? Masuklah tu. Mana abang tak sampai? Buat dalam ni. Buat dalam bakul. Buat dalam troli.
siya labot. Ay, pakay ko. Ito siniserve pa. Ano sa pa?
Ano ba, Adel ah? Straight line.